Okay guys, kita bawa walk around Toyota Vios GR Sport eh. Jom. Okey, saya tahu banyak peminat eh kereta ni. Sebelum kita test drive, kita tengok keliling kereta ni dulu. Jom. Apakah beza dia dengan Vios yang biasa? Tengok kalau kat depan. Kalau kat depan kita boleh nampak bumper dia lain eh. Bumper dia lain. Dia punya bumper lebih sporty, dia punya bumper ada taring di sebelah kiri dan kanan. Selain daripada itu, bahagian atas semuanya sama. The top is all the same eh. Only the bottom part and the middle part of the bumper is a bit different. So you can see between the normal Vios and the Vios GR Sport. And then the GR Sport will get a bit of a white color lip at the bottom, where else your lip for the normal Vios is like that. And then that is your Yaris. Yaris come with a honeycomb kind of pattern for the grill. Okay, as for the side, what we will see, kita boleh nampak bahawa rim dia ini 17 inci. GRS GR Sport 17 inci warna hitam, manakala untuk Vios 16 inci lah rim standard. Okey, kalau belakang, belakang pula apakah perbezaan dia? Kita dapat dark lip yang warna hitam. Bumper dia nampak, bumper di belakang ada banyak highlight-highlight hitam. The lower part of the bumper is very very fierce. There's a diffuser. Okay, where else the normal Vios is just all plain body color, right? And then this is the back side of the Yaris. Of course we don't compare lah, but since we have all the three cars here, I will show you the difference between the Yaris Vios and Vios GR Sport. Okay, ini dia kunci. Saya tunjukkan kunci dulu. This is the key. Alright, very nice key, very simple. So, bahagian depan, ini bahagian depan dia. Kita tengok keliling kita dulu. Okay, warna putih dia lain sikit eh. The white is a bit different. You can see that the white has got a kind of pearl metallic bits. So it's like pearl metallic white. Boleh nampak tak? Boleh nampak warna dia. Okay. So dia datang dengan dash cam depan dan belakang eh. Dash cam dia datang dengan depan dan belakang. Dari bahagian depan kita boleh nampak bahawa bumper dia lain lah. Bumper dia memang lebih agresif daripada Vios yang biasa. Dia punya rim eh. Ini rim dia. 17 inci, apakah saiz tayar? 205 45 17. Datang dengan Toyo Proxxus eh. Toyo Proxxus. Dia punya depan bumper ada lip kat bawah dan dia punya side skirt lain daripada Vios yang biasa. Dan dekat sini boleh nampak dia ada 10 speed punya emblem. Dia punya CVT sudah, CVT gearbox sudah remap pada 10 speed lah. Dan dia punya door handles warna hitam. Okey, dekat belakang pula dia dapat dark lip warna hitam. Dia dapat bumper. Bumper dia warna hitam agresif dekat bawah. Oh, tengok. And then dia ada diffuser lah. Okey, dapat emblem lagi sebiji GR Sport. Mungkin kita tengok dalam. Oh, dia punya wing mirror warna hitam eh. Black wing mirror. Very nice. These are all your DVR and your sensor for your safety system eh. Kita tengok kat dalam. Ini dia. Pintu, dari segi pintu dia lebih kurang sama dengan Vios yang biasa.
tapi di sebelah sini dia dapat leather dengan red stitching lah. Okey. Kita buka lampu sikit. Sebelah sini ada gloss black. The buttons are normal, biasa chrome door handles. And then you get the BIOS key plate or seal, door seal. And then you get a GR carpet. Carpet anda dapat GR. Okay, and then the start stop button is also in GR. Nampak? And then your steering comes with red stitching eh. Stitching warna merah. Okay, dia punya seat. Yang ni leather, yang ni suede. Dia bukan apa nama? Dia bukan Alcantara. Tengok eh. I love Melaka. Tak nampak. Okay, so very nice, very very nice. All the suite here very very nice. Ada GR emblem, ada red stitching. Dia ada shoulder bolster, side bolster. Kita masuk dalam, jom. Okay. Dari segi bahagian dalam eh, saya akan zoom out. Okay. Gelap. Okay, dari segi steering, ini dia punya steering. Feels not bad. Dia punya steering agak ngam-ngam untuk tangan saya, ngam-ngam. Untuk wanita pun ngam sebab tangan saya kecil. Okay, kita start. Ini dia punya meter. Okay, meter cantik. Saya tutup lampu. Ada MID kat tengah. Ini dia punya infotainment. Okey, boleh tengok media. Connect Bluetooth, boleh tengok video, boleh letak gambar. Jangan letak gambar scandal, mesti mati. Nombor phone, then connect your phone. Connection. You can use your app. Okay, voice command. Boleh letak setting. Display. Boleh tukar warna, time dan lain-lain. Tak nampak eh. Gelap. Minta maaf. Okay, selain daripada tu, saya yang suka yang ni. Look at the display here, very very nice. Okay, lagi satu adalah dia ada rear seat belt indicator eh. Orang belakang tak, yang mana tak pakai seat belt, dia ada indicator kat sini. Okey, lepas tu dia punya aircon. Memang baguslah. Okey, kita buka lampu pula. Ada gelap, ada terang, susah sikit. Dia punya gear ada leather wrap, ada stitching warna merah. Dekat dalam ada cup holder 2. And then sini metallic eh, hitam metallic. Ada chrome garnish. Okey, chrome garnish. Handbrake, ini handbrake dia. Okey. Ada power socket satu. Boleh letak handphone tempat ni. And then dia punya ini dia punya center console yang cute sekali. Datang dengan wireless charger, tapi wireless charger adalah optional. Kena bayar eh, kena bayar. Kalau tak salah $499 untuk wireless charger. Okey, lepas tu ini dia punya glove box. Agak besar, ada dua compartment, ada lampu. Sini ialah setting chrome tapi gelap sikit. Ini semua hard plastic. Have hard plastic all over the car. Kebaikan hard plastic ialah senang nak jaga dan boleh tahan lama lah. Okay, dia punya steering pula, dia ada multifunction. Okay, ini untuk Bluetooth wireless, handphone. And then yang ni untuk trip meter MID lah. Okay, MID dia yang ni. Okay, dia punya ini adalah electrochromatic mirror. Jangan lupa tekan like, share, subscribe, comment. Subscribe tu percuma. Terima kasih. Okay, dia punya apa nama? Dia punya sunshade boleh tahan tapi tak ada lampu lah. Pakai lampu yang ni lah, lampu kuning eh. Sebelah sini pun ada. So for ladies, if you're worried you got no mirrors to make up in the morning, you have. Be assured you have. Okay. Itu dia pemandangan kat depan. Kita tengok seat dia. Okay. Seat dia boleh tahan. Memang cun lah.
seat dia memang cun. Okay, so dia punya start stop sebelah kanan, dia ada pedal shifter eh. Pedal shifters, ini dia punya signal stop. Pedal shifter tadi masa test drive saya tak cubalah. So lebih daripada memadai lah dia punya power. Okay, untuk driving style saya lah. Pada korang yang nak lenjan kereta sampai tergolek, boleh lah pergi buat stage 1, stage 2. Okay, kita tengok kat belakang pula, ada tiang tak boleh masuk, saya masuk sebelah sini. Ini belakang dia. Okay, this is the rear view. Dari belakang sama hard plastic. Ini leather, red stitching, ada gloss black. And then dia punya speaker, boleh letak satu botol air. Ada nampak nameplate Vios. Ha, kereta Mercedes pun tak ada tau. Ha, jangan main-main. Ini dalam dia. Cantik eh, cantik. Hitam dengan red stitching memang cantik. Leg room memang besar. Dari segi finishing, dia punya leather agak halus dan lembut. Okay, kita masuk ke dalam. Aduh. Okay, dalam ada pocket. Ada pocket tapi tak ada aircon belakang lah. Kalah pada city eh. Okay, dekat sini ada dua fast charging USB-A eh. USB-A. Okay, kat belakang ni pula dia ada center console. Center console dia ada dua cup holders. Okay, dekat belakang ini rupa dia ada red stitching dan ada kamera di belakang eh. Ini pula hard keras. Tapi dia tak dapat memo. Maka yang ni tak ada. Dia flat saja. Dia tak boleh letak payung. Letak payung mesti lari. Okay, so that's all. Itu saja untuk apa nama? GR Vios. Vios GR Sport, sorry. Ini pemandangan dashboard anda. Tengok. Boleh nampak ke? Kebanyakan black on black on black, so susah sikit nak nampak. Okay, ini pula boot dia eh. Boleh nampak boot dia ada boot tray eh. Ada carpet, memang bagus. Tapi sini tak ada cover lah plastik, tak ada cover plastik. Ini dia punya boot tray. Agak luas juga boot dia. So itu saja, jumpa lagi. Bye bye.